Assalamualaikum dan salam Nusantara. Kembali lagi bersama saya, Alia Sabrina, hos anda pada hari ini dalam rancangan Bumantara Sejarah. Bajau. Tidak asing lagi perkataan ini dari benak pemikiran rakyat Malaysia, bukan? Tetapi, sejauh manakah pengetahuan kita tentang bajau? Jadi pada hari ini, kita akan meneroka dengan lebih mendalam tentang apa itu bajau. Secara amnya, bajau merupakan sebuah etnik yang terdapat di beberapa buah negara seperti Filipina, Indonesia, Brunei dan negara kita sendiri, Malaysia. Orang bajau di Malaysia boleh dibahagikan kepada dua. Yang pertama ialah orang bajau samah, iaitu darat yang menetap di daerah seperti Tuaran, Kota Belud dan Papar. Manakala orang bajau laut pula menetap di daerah seperti Kota Marudu, Kudat, Pitas, Lahad Datu, Kunak, Sandakan dan Semporna. Di Malaysia, bajau terbahagi kepada dua bahagian iaitu pantai barat Sabah dan pantai timur Sabah di mana penduduk ini telah diiktiraf sebagai penduduk asli Nusantara dan penduduk Bumi Putra yang terbesar di Sabah dan sekitarnya. Antara bahasa yang dipertuturkan oleh etnik ini adalah Melayu, Bajau, Tausug, Tagalog, Indonesia, Bugis dan sebagainya. Terdapat sekurang-kurangnya 470,000 di Kepulauan Filipina, 436,672 di Sabah, Malaysia, 275,000 di Indonesia dan 12,000 di Brunei. Orang bajau samah di pantai barat Sabah terkenal sebagai penunggang kuda. Selain itu, mereka terkenal dengan pembuatan parang dan menjadi pesawah serta penternak. Manakala masyarakat bajau pantai timur Sabah, khasnya dari daerah Semporna, juga mendapat gelaran istimewa dan unik seperti Sea Gypsies, Panglima di Laut, Pelaut dan Pelayar Terunggul. Tidak lengkap sejarahnya tanpa makanan tradisional, bukan? Mari kita lihat beberapa makanan tradisional orang bajau. Kima merupakan sejenis kerang laut dan terdapat dalam beberapa spesies seperti lapiran, kima bohek dan solot-solot. Seterusnya adalah sagol atau sinagol yang bermaksud mencampur adukkan sejenis makanan tradisional yang menggunakan isi ikan yang biasanya menggunakan ikan pari, ikan hiu dan ikan buntal yang dicincang-cincang dan dimasak dengan kunyit. Kemudian kita beralih ke putu. Putu merupakan makanan yang berupa ubi kayu yang diparut dan telah diperah airnya lalu dikukus. Lazimnya, putu dimakan bersama sagol, kima, tehek-tehek, tayum dan beberapa makanan tradisional bajau yang lain yang selalunya adalah makanan laut. Ianya kenyal, sedikit melekit dan rasanya seperti ubi yang dicampur tepung. Jangan ke mana-mana, kembali kita selepas ini dalam rancangan Bumantara Sejarah. Igal-igal merupakan sebuah tarian yang sangat dipelihara oleh orang bajau di negeri Sabah, selatan Filipina dan beberapa kepulauan di Indonesia. Igal membawa maksud tari, manakala mak igal membawa maksud menari. Tarian ini boleh ditarikan secara perseorangan, berkumpulan maupun secara berpasang-pasangan.
penekanan penting dalam tarian igal sebagai sistem pergerakan berstruktur orang Bajau adalah pada pelenturan jari dan telapak tangan, gerakan lengan, postur tubuh badan dan kehalusan peralihan pergerakan bahu. Nasambungan panggilan pagkawai kekalinganan aku malay iwalang-alang na para saya situ kawalang mapananap kabain ko labutan magkabelawan mapangigalan leli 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 la leli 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 la. Seterusnya, beralih kita ke tarian Limbai dan Runsai. Tarian Limbai merupakan satu tarian tradisional suku kaum Bajau Samah Kota Belud. Tarian Limbai biasanya ditarikan ketika majlis perkahwinan semasa menyambut ketibaan pengantin lelaki yang diarak ke rumah pengantin perempuan. Runsai juga merupakan tarian tradisional suku kaum Bajau Samah di Kota Belud. Runsai selalunya ditarikan di majlis perkahwinan pada sebelah malam. Tarian ini memerlukan antara 6 hingga 8 orang penari termasuk 2 orang wanita. Seni persembahan masyarakat Bajau seperti tarian igal dan muzik tagungguk memainkan peranan yang sangat penting dalam sambutan festival Regatta Lepa. Apa pula Regatta Lepa ni? Regatta Lepa merupakan sebuah sambutan tahunan orang Bajau termasuk Bajau Laut dan Bajau Kubang yang menampilkan perarakan bot atau perahu tradisional yang dipanggil lepa. Lepa dihiasi dengan kain hiasan berwarna-warni dipanggil tipas-tipas, sambulayang berbentuk segitiga serta dihiasi dengan panji-panji iaitu kain berbentuk segitiga berwarna yang biasanya digunakan untuk perayaan atau perkahwinan. Orang Bajau juga turut menarikan tarian daling-daling sebagai salah satu daripada seni persembahan mereka. Namun, tarian daling-daling lebih tepat dirujuk sebagai sebuah budaya tari milik masyarakat suluk di sekitar Sabah dan Filipina. Kesedaran akan kepentingan memelihara budaya bangsa untuk menjamin kelangsungan budaya bangsa berkenaan telah mendorong masyarakat Bajau di Borneo Utara iaitu Sabah khususnya disempurna, bangkit dan mengembangkan seni tari daling-daling di kalangan generasi muda. Telah sampai kita di penghujung rancangan. Jangan lupa temu janji kita pada minggu hadapan di hari dan waktu yang sama bersama saya Alia Sabrina dalam rancangan Pemantara Sejarah.